Hai, hari ini kita nak masak bubur kacang. Ini bahan-bahannya. Masukkan bubur kacang yang dah direndam beberapa jam atau semalaman ke dalam mixing bowl. Kemudian masukkan 1000 gram air. Kalau kita nak kuah dia lebih, boleh masukkan ekstra lagi. Masukkan 150 gram palm sugar. Kalau nak lebih manis, boleh tambah lagi. Dan 3 helai daun pandan. Masak 45 minit, suhu 100 darjah Celsius dan menggunakan speed 1. Selepas 45 minit, masukkan 200 ml santan dan 10 gram garam. Masak lagi 4 minit, suhu varoma, speed 1, reverse blade. Okey, dah siap. Ini ialah thermoserver. Bila kita tuang bubur kacang kat dalam ni, dia akan kekal panas.